Prihatin kasih yang dilaksanakan kerajaan melalui program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi pemerkasa memberi manfaat kepada 110,284 penerima bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM daripada keseluruhan 300,000 isi rumah yang dijangka dibantu melalui program itu. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Harun berkata penerima JKM itu membabitkan kelompok miskin bandar antaranya bantuan orang tua, penerima elaun penerima cacat dan bantuan orang kurang upaya OKU tidak berupaya bekerja. Beliau kata turut mendapat manfaat daripada program Prihatin Kasih itu ialah bantuan kanak-kanak, bantuan pesakit kronik terlantar, bantuan am, bantuan anak pelihara dan bantuan latihan perantis. Ini akan memberi manfaat kepada 300,000 orang, khususnya mereka yang duduk di bandar. Kita nak tackle pasal isu miskin bandar ini. Jadi berdasarkan daripada peruntukan ini, mereka boleh memberi barang keperluan yang mereka perlukan selama 3 bulan. Jadi RM100 setiap bulan selama 3 bulan. Dan dia dijalankan untuk peringkat fasa yang pertama ni di area Selangor dan juga Kuala Lumpur. Dan melalui program ini juga sebenarnya mereka boleh memberi barang keperluan lain. Kita tahu kita ada bakul makanan, ya, tapi dalam bakul makanan tu kita tak ada bagi telur ataupun susu bayi dan sebagainya. Jadi melalui program ini mereka boleh memberi barang-barang keperluan yang lain, ya. Dan dia boleh digunakan sehingga sekarang sehingga 31 Disember. Dia boleh accumulated. Contohnya kalau bulan Julai dia beli barang cuma RM50 saja. Jadi ada balance lagi RM50. Jadi boleh carry forward juga sehingga 31 Disember 2021. Beliau berkata kepada pemberita selepas sesi turun padang di Desktop Pudu Plaza bagi meninjau pelaksanaan program Prihatin Kasih.